Yang berhormat Datuk Seri Panglima Wilfred Bumburing, Ahli Parlimen Tuaran merangkap Presiden APS, yang berbahagia Ketua Cabang PKR Tenem merangkap Majlis Pimpinan Negeri dan semua jawatan kuasa bahagian, kepada pimpinan SAPP, pimpinan DAP Tenem, PAS, dan seluruh jawatan kuasa penganjur yang diketuai oleh saudara pengurusi penganjur, saudara Biosian, saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian. Di dalam perhimpunan kita petang ini, sebentar tadi saudara Datuk Halik telah mengupas beberapa perkara sebagai perhitungan kita bersama. Peringatan beliau itu jelas bahwa kita perlu mengambil kesempatan di dalam pilihan raya yang ke-13 ini untuk mengubah segala perkara-perkara yang kita tidak rasa baik pada ketika ini. Beliau sudah sebut satu persatu mengenai keburukan, sesuatu yang tidak baik kepada masyarakat, bukan saja di Tenem ini, tetapi apa yang disebut beliau itu, itulah yang dihadapi rakyat Sabah pada masa ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya nampak di dalam perhimpunan ini ramai orang-orang muda, dan saya berharap keterampilan yang berbahagia Datuk Halik selaku pemimpin PKR Cabang Tenem menjadi contoh kepada kita semua di Tenem, walaupun beliau ini sudah veteran dalam politik, ada sesuatu yang mencukupi untuk kehidupan beliau, tetapi beliau masih lagi mau bersama-sama untuk mengangkat martabat dan marwah Sabah ini, khususnya di dalam PRU 13 ini. Seranan beliau itu ialah kita tumbangkan Barisan Nasional dalam PRU 13. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, khususnya pada masyarakat KDM, kita ada 9 kawasan KDM, kawasan parlemen. Dalam 25 ahli parlemen, mujur ada 2 wakil parlemen yang sanggup keluar daripada Barisan Nasional untuk mempertaruhkan, mengharapkan bahwa kita menyokong dan mendukung aspirasi bersama dengan mereka untuk memperbetulkan dasar-dasar pemerintahan negara dan pemerintahan dalam negeri. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, masa ini masa yang merupakan detik penentuan. Masa sekarang ini, sebentar pagi tadi Datuk Wilfred membawa kami ke Kota Marudu untuk melihat, mengunjungi keluarga seorang gadis pelajar sekolah yang telah dirogol dan dibunuh oleh pendatang tanpa izin yang berbangsa Pakistan, 5 orang. Saudara-saudari, inilah hasilnya apabila kita longgarkan kita punya pentadbiran, khususnya dengan dasar-dasar immigration kita. Datuk Nazri menjawab Datuk Wilfred dan ahli-ahli parlimen lain mengatakan
kehadiran PTI di Sabah tidak mendatangkan masalah, malah menguntungkan, khususnya dalam perburuan yang bekerja di kebun-kebun. Tapi lihat apa sudah jadi. Rakyat ini yang masih memegang paspor, rogol anak kita, sudah dirogol, bunuh lagi, diikat, dibubuh dalam plastik, sampah di jalan raya. Kalimat sedih, budak ini baru habis SRP dan kembali dia sekolah di Kiki. Ini menyedihkan. Ini antara perkara-perkara yang harus kita berhentikan. Untuk memberhentikan perkara ini, mesti kita tumbang UMNO dan Barisan Nasional dalam PRU. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, saya ingin perjelaskan lebih sedikit mengenai dengan apa yang diungkit oleh saudara Khalid tadi mengenai masa depan kita. Saudara-saudara, dalam PRU 13 ini, kalau kita tidak kasih tumbang UMNO dan Barisan Nasional, kita khususnya suku kaum KDM ini akan dipijak-pijak, akan ditekan, Murut, Kadazan, Dusun, Brunei, dan lain-lain. Karena mereka memperbanyakkan PTI, memperbanyakkan Filipina dapat IC supaya jadi pengundi. Ini bukan janji, ini bukan yang diilhamkan, ini bukan persetujuan semasa kita membentuk negara Malaysia. Untuk makluman kita, yang memperbanyakkan ini ialah UMNO. Pemimpin siapa? Tunduk ke Mahathir, disambung oleh Abad Badawi, disambung lagi oleh Najib, dan Musa Aman terlibat dalam perkara ini. Saya mohon semua saudara-saudara ini yang hadir pada petang hari ini dan perhimpunan ini, lepas ini tolong, mungkin Dewan dibubar pada 30 hari bulan ini selepas perhimpunan UMNO, masa amat genting, dan mohon para saudara-saudara yang hadir agar beritahu saudara yang terdekat, jiran yang terdekat, SMS kepada saudara yang jauh, supaya bangkit bersama dan kita ubah dan kita tukarkan, kita tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, negeri ini kaya, tetapi selalu kita ini tertipu karena kita setia membuta kepada pemimpin-pemimpin kita. Dan cukuplah 49 tahun itu kesetiaan kita kepada mereka. Sekarang ini apabila rakyat di Kuala Lumpur bangkit, dalam beberapa buah negeri di Semenanjung sudah 6 negeri tumbang dalam PRU yang ke-12 pada tahun 2008. Sekarang ini dalam 165 kerusi parlemen di Kuala Lumpur, dalam dapatan daripada kajian Pakatan Rakyat dan juga Merdeka Center, termasuk badan yang diketuai Daim Zainuddin sendiri, bekas Menteri Keuangan, seorang UMNO, mereka bersetuju dan pendapat menyatakan bahwa dalam PRU 13 berkemungkinan besar sekali bahwa Pakatan Rakyat akan memenangi 105 kursi daripada 100. Dan mustahak sekali di tenum ini, mohon kepada semua buruh, semua suku kaum yang ada di tenum ini bangkit, pastikan tenum ini dimenangi oleh Pakatan Rakyat.
tidak kira siapa calon, yang penting calon Pakatan Rakyat. Mana calon atau yang bertanding di luar Pakatan Rakyat selain daripada UMNO, kita anggap mereka adalah agen pemecah undi. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, dalam kita dibawa untuk berubah, dibawa untuk menukar kerajaan, tentu kita mau tahu apa juada baru, apa dasar baru yang akan dibawa oleh Pakatan Rakyat. Baru-baru ini Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan bahwa dasar untuk memperkukuhkan, memertabatkan negeri Sabah ini dengan cara mengembalikan otonomi rakyat Sabah apabila mengambil alih Putrajaya. Apabila memberi kita otonomi, ini berarti kita punya kuasa memperbaiki, mengikut dasar-dasar yang lebih baik. Antaranya ialah menyimak semula percukaian di dalam negeri. Di dalam perjanjian 20 perkara dulu, artikel 11(c), bahwa cukai yang dipungut di Sabah seharusnya dibagi di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Jumlah pungutan cukai daripada Sabah 21 bilion satu tahun. Dalam 21 bilion ini, 1 ringgit pun kita tidak dibagi. Sudah 49. Maka apabila mengambil alih Putrajaya, setelah kita tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional, perkara ini disimak, dan itulah pengertian kita diberi otonomi untuk membagi dasar-dasar. Selain daripada itu, mengenai dengan royalti minyak, sekarang ini kita hanya diberi 5% bagian, yang lain itu diambil oleh kerajaan pusat. Tetapi Anwar mengatakan setelah kita tumbang UMNO dan Barisan Nasional, Pakatan Rakyat dalam convention 3 tahun berturut-turut menyatakan, dan baru-baru dalam lawatan beliau juga mengulangi bahwa apabila mengambil Putrajaya, royalti minyak dinaik daripada 5% kepada 20%. Kalau dulu kita dapat 980 juta saja berdasarkan dari 5%, 20% kita boleh memperoleh 3,5 bilion royalti, hasil royalti. Tetapi lebih daripada itu, karena kita akan menubuhkan satu mini Petronas yang dipanggil Petro Sabah, untuk sama-sama menggerudi, berlatih, memasarkan hasil masul minyak kurniaan Tuhan kepada bumi Sabah ini selepas kita ambil alih Putrajaya. Datuk Alfred, ahli parlimen kita yang telah membawa perkara dengan kepada pusat mengenai kebanjiran pendatang tanpa izin, ini tidak diindahkan oleh kerajaan persekutuan. Malah pada masa ini pun, seperti yang diperkatakan oleh saudara Bio Suyantara, pengurusi Penganjur, bahwa masa ini pun pendaftaran pendatang asing masih bermaharajalela. Justru kita perlu tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional dalam PRU 13, sebab kita ini betul merdeka, tapi kita ini merdeka setengah masa. Kenapa kita merdeka setengah masa? Yang saya maksudkan setengah masa ini,
walaupun kita sudah merdeka, kerajaan negeri masih membayar 15.000 ringgit 1 tahun kepada kerajaan Filipina. Ya, barangkali kamu orang belum dengar, kita bayar Filipina 15.000 1 tahun. Itu sebab orang-orang Filipina tidak berhenti-henti datang ke Sabah. Kalau sudah ditangkap, dia bilang, tanda kamu ini, kamu masih kena gadai, kamu masih bayar kerajaan kami. Itu jawaban mereka kepada kita. Justru dalam buku Jingga, perkara pertama dalam buku Jingga Sabah menyatakan bahwa apabila kita mengambil alih Putrajaya setelah kita tumbang UMNO dan Barisan Nasional, perkara pertama ialah kita matikan tuntutan Filipina ke atas Sabah dan kita berhentikan pembayaran 15.000 ringgit 1 tahun kepada kita. Ini dan Datuk Wilfred Halik Zaman, beliau Suyan, saya sendiri tidak boleh angkat perkara ini jikalau bukan kita semua yang hadir hari ini berkempen sama-sama memastikan jentera pilihan raya kita mantap mendapat PRU 13 yang tidak lama lagi. Saya bercakap di hadapan saudara-saudara dan saudara-saudari dalam sifat saya sebagai ahli Majelis Pimpinan Pusat Parti Keadilan. Anwar berkata, kalau kau tolong APS, semua, khususnya semua kawasan KDN, itu arahan kepada saya. Dan saya angkat tanggung jawab ini bersama-sama dengan semua ketua-ketua cabang, ahli-ahli cabang di kawasan-kawasan yang dimaksudkan. Dan tanya pada saudara Halik karena terus memperjuangkan hak. Masa sudah sampai mengelakkan pergisiran kita bersama, tumpukan perhatian, kesepaduan mendepani PRU 13. Tidak ada ruang untuk kita bergabung sendiri. Kita tumpukan kesepakatan, pastikan kita tumbang UMNO dan Barisan Nasional dalam PRU 13. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, saya mohon mana-mana ahli baik daripada DAP, SAPP, PAS, PGR, DAP, APS, PPS, kita gerakkan satu kesatuan bersama, memastikan bahwa jentera kita bergerak bersama supaya tidak ada ruang bagi kerajaan yang zalim ini memanipulasi dan mempergaduhkan di antara kita. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, kalau bukan Sabah dan Sarawak yang mempertahankan UMNO dan Barisan Nasional, sudah kita tukar kerajaan pusat ini. Tetapi dalam masa yang sama pada ketika itu, saya sendiri pun berada di dalam Barisan Nasional selaku pengarah pilihan raya di kawasan Sulaman di Tuara. Tetapi masa sudah sampai, rakan-rakan kita di Semenanjung sudah bangkit, dia sudah tolak UMNO dan Barisan Nasional. This is the time, inilah detik penentuan kita bersama-sama untuk menghidup satu ruang yang luas, menggantikan dasar-dasar yang lebih baik daripada yang ini. Maka saya mohon saudara-saudara sekali lagi supaya memuktamadkan bahwa PRU 13 dan lain seluruh Pakatan Rakyat. Dengan keputusan itu, saya pasti kita ada dasar baru, pemimpin baru, kerajaan baru, kerajaan Pakatan Rakyat. Dan ini boleh mengangkat martabat Sabah, martabat negeri, martabat rakyat, dan mewujudkan kesaksamaan dan keadilan kepada seluruh rakyat sejagat di negara kita ini. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, terkasar bahasa
Terlanjur kata, saya mohon maaf. Tetapi sebelum saya berundur, sekali lagi saya mohon kepada semua saudara-saudara daripada Pakatan Rakyat masuk sayap-sayap yang didesainkan oleh Anwar Ibrahim, APS dan PPS. Mari kita bersama-sama, ayo mengangkat martabat negeri ini. Undi Pakatan Rakyat dalam PRU 13. Dengan kata-kata itu, saya akhir ucapan ini sekali lagi mohon pada semua saudara-saudara yang hadir untuk menggerakkan jentera selepas ini. Sekian, terima kasih.